lepas. Kita lepas. Flag taken. Objective failed. Ada. Dua. Kat belakang dia. Satu tengah. Hai, bos. Alah. Ujung. Cepat. Satu datang kat kau. Alamak. Fire in the hole. Tak ada. Mati. Satu buat dia. KL mati.
Ujung ujung kat flag dia. Eh, spawn kita dekat truck van van van. Kita kita. Nice. Tang. Double kill. Ultra kill. Headshot. Ah, dua. Satu kat atas van atau truck atau truck. Atas atas tu lah. Atas tu. Victorious. Aku dah